Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Al-Tawas Amsyar bin Azhar daripada Sekolah Kebangsaan Bukuai, Kod Sekolah ABA 7004, ingin mengulas dan membicarakan sebuah buku yang menarik bertajuk Rasul Terulung, Murabbi Teragung, 40 Teknik Cara Mengajar Yang Berkesan. Buku ini karangan Haji Syuhadat Mahmud, terjemahan kitab Ar-Rasulul Muallim oleh Syekh Abdul Fattah Abu Wuddah. Buku ini mempunyai 257 muka surat dan saya mengambil masa selama 10 hari untuk membaca dan menghayati buku yang unik ini. Secara peribadi, buku ini memberi inspirasi kepada saya untuk mengikuti jejak langkah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang unggul. Buku ini terbahagi kepada dua bahagian. Bahagian pertama menceritakan tentang kesempurnaan Rasulullah dalam mendidik walaupun baginda tidak tahu menulis dan membaca. Akan tetapi Allah Ta'ala menggunakan kepada baginda ilmu yang tidak dapat ditandingi oleh sesiapa pun. Tambahan pula, Allah Ta'ala telah menyempurnakan nikmat kepada baginda dengan kepribadian yang unggul. Baginda ialah pendidik yang terulung yang mengajak manusia seluruhnya ke arah kebaikan di dunia ini dengan cara atau kaedah yang hebat. Ini dibenarkan di dalam hadis baginda yang berbunyi innama bu'istu mu'alliman, maksudnya bahawasanya aku diutuskan sebagai seorang guru. Bahagian kedua buku ini mengulas mengenai 40 teknik cara mengajar yang berkesan. Daripada 40 teknik tersebut, ingin saya kongsikan beberapa teknik yang boleh diaplikasikan dan digunakan oleh semua guru dalam bidang pendidikan. Antara teknik yang menarik termasuklah penambahan jawapan lebih daripada perkara yang ditanya. Ini membuktikan Rasulullah mempunyai sikap keprihatinan yang tinggi dan sikap belas kasihan terhadap golongan yang menuntut ilmu. Teknik yang seterusnya menggunakan pendekatan seloka atau gurau ketika mengajar. Walaupun Nabi bergurau, namun perkataan yang keluar dari mulut baginda hanyalah perkataan yang benar-benar berlaku. Teknik yang seterusnya ialah pengulangan bicara kata sebanyak 3 kali. Kaedah ini telah disebutkan di dalam hadis yang bermaksud apabila baginda berbicara, ia akan mengulanginya sebanyak 3 kali agar ia dapat difahami. Kesimpulannya, buku ini boleh dijadikan rujukan umum kepada semua orang. Sekiranya teknik-teknik ini dipraktikkan, tidak mustahil ramai pelajar, contohnya seperti saya, akan berjaya cemerlang di dalam akademik dan sahsiah dalam mendepani cabaran masa kini. Sekian daripada saya. Harap bicara daripada buku ini memberi manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.